Kawan-kawan nak dengar cerita? Pada zaman dahulu, di kerajaan Indraloka, ada seorang raja. Nama dia Raja Besi. Muka dia menakutkan. Usai dia lentik. Taring dia panjang. Macam tu. Kerajaan indah, berlangitkan awan, berbumikan tanah. Bila kita dapat balik ni, apa mesti risau? Benar, Fiasat Petra. Kau telah kembali. Hapuskan mereka semua. Bawa keris itu kepada Petra. Serahkan keris itu. Tidak. Siapa kau? Jika keris itu jatuh ke tangan mereka, musnahlah Indraloka. Upin dan Ipin penting. Hanya mereka yang boleh selamatkan kerajaan Indraloka. Jom kita ke istana Raja Besiau. Jiwa menjadi pembela? Apa? Thank you.
hidup tanpa keluarga, menagih kasih ibunda. Diriku ini terperangkap di sini, sanggupnya difitnah insan. Yang setia, seteru pada yang derhaka. Siapa dia pahlawan perkasa yang akan menegak keadilan? Tujuh petala langit seru namanya, tujuh petala bumi gerakannya. Keris sakti kekuasaan raja, keris sakti kebesaran negara. Petala langit seru namanya, tujuh petala bumi kelundakannya, keris sakti kekuasaan raja, keris sakti kebesaran negara. Ah!
pada yang setia, seteru pada yang neraka. Siapa dia pahlawan perkasa yang akan menegak keadilan. Tujuh petala langit seru namanya, tujuh petala bumi gerakannya. Kerisakti kekuasaan raja, kerisakti kebesaran negara. Petala langit seru namanya, tujuh petala bumi kelundakannya. Keris sakti kekuasaan raja, keris sakti kebesaran negara. Kerajaan indah berlangitkan awan, berbumikan tanah. Bila kita dapat balik ni, apa mesti risau? Benar, Fiasat. Keris telah kembali. Hapuskan mereka semua. Bawa keris itu kepada Beta. Serahkan keris itu. Tidak! Siapa kau? Ah!
Jika keris itu jatuh ke tangan mereka, musnahlah Indraloka. Upin dan Ipin penting. Hanya mereka yang boleh selamatkan kerajaan Indraloka. Jom kita ke istana Raja Besiau. Jiwa menjadi pembela?